ke rancangan masakan saya. Dan seperti biasa, anda bersama saya, Nadilah Nasaruddin. Dan resipi yang akan saya kongsikan hari ini ialah resipi yang berasal daripada negeri Pening, iaitu laksa. Bahan-bahannya ialah 4 ekor ikan selayang yang telah pun direbus dan dibuang tulangnya. Ikan selayang ni nanti akan di blender. Tulang ikan selayang yang akan di blender nanti. Air rebusan ikan selayang kering yang telah pun di blender bersama dengan 1 biji bawang besar, bunga kantan, asam keping, laksa. Tulang ikan kita dah blender tadi, kita tapis, lepas tu kita ambil air dia. Bahan yang telah kita kisar dan juga cili kisar tadi, kita masukkan dalam air rebusan ikan. Lepas tu masukkan asam keping, tu masukkan bunga kantan dan juga daun kesum. Akhir sekali masukkan garam secukup rasa. Lepas tu tunggu sampai masak. Nampaknya kuah laksa dah siap. Bolehlah tutup api. Lepas ni nak hidang. So inilah hasil masakan saya tadi. Hidang laksa korang tu dengan macam-macam jenis ulam. Ulam ikut suka korang.